properly kepted, to stay healthy, and hope to see you again next year. Okay. Man. Yes. Yes. Ucapan untuk Captain Man. Ucapan. Captain, thank you for a good time. Captain, you are in my top 5. Top 5. Okay. Saya Hossein Azmi ingin mengucapkan selamat menikmati kepada Captain. Semoga selamat sampai ke pangkuan keluarga tersayang. Saya doakan semoga Captain sihat-sihat selalu dan ceria-ceria selalu. InsyaAllah rezeki kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum, saya Ibi Zedi. Selamat berjumpa. Semoga sihat selalu. Selamat Hari Raya. So yeah, peace. Okay, then, bagi ucapan lah untuk Captain. Ucapan. Okay, assalamualaikum. Saya AP Hasdan ingin mengucapkan selamat bercuti kepada Captain. Semoga selamat pulang ke pangkuan keluarga dan semoga kita jumpa lagi di kapal ini ataupun kapal lain. Semoga sihat selalu dengan family. Terima kasih atas tunjuk ajar. Saya minta maaf kalau ada buat salah silap. Terima kasih. Sama Air Rayu dah. Sama Air Rayu. Bye. Thank you for having me. See you. See you again. Bye-bye. Selamat saya untuk Captain. I wish you good luck, Captain. Wherever you are. And I hope I will see you soon. Okay, sekali terima kasih diucapkan kepada Captain kerana tanpa dia kan, apa lagi tu orang kata kapal ni. Selamat Hari Raya, selamat tahun baru Cina. Kami sayang Captain.